Jangan lupa guys, pergi dekat YouTube, cari 10 bucks 10 bukan TN, number 10 bucks ada S TV channel, subscribe. Hi guys, okay. Mona tengah makeup, tengah nak siap untuk Lizzie suka Mona Allen. So sekarang ni Mona guna shading ni untuk nak shadekan muka kita, nak bagi kurus sikit depan kaca TV anda, kaca television dan juga kaca-kaca yang ada dekat surah. Okay, whatever lah. So Mona dah siap. Pakai lipstick sikit. Nampak kau lipstick? Kadang-kadang melata juga kita ni. Okay, lipstick yang Mona guna, Mona memang suka gila dengan Nervidism ni. Okay, lipstick dia memang on, memang cantik. Alright, kita dah siap, dah cantik. So kita nak makan-makan dulu. Okay, makanan untuk suka-suka Mona Allen ni disponsor oleh Easy Diet. Alright, so Mona akan makan. Ini I think is Dory Spicy. So kali ni Mona akan interview dengan seorang artis baru. Okay, artis baru ni, oh, susah pula nak ambil ni. Artis baru ni pelakon, dan dia mula dengan hero remaja. Tapi sekarang problem dia kan, dia baru nak naik tapi dah viral. Dah sibuk dah pasal dia, orang semua cakap pasal dia. Sebab apa tau? Sebab dia DM tentang perempuan kat luar sana dengan DM-DM yang lucah. Apa ni bro? Baru naik, baru nak buat nama, dah ada dah viral-viral ni. Okay, kalau korang nak tahu, jom! Tempat dia. Well, ini sekarang dah jadi kereta I. Okay, sekarang ni guys, macam mana dah cakap dengan korang, Mona ada dekat rumah seorang pelakon baru. Katanya dia dulu seorang hero remaja 2017. So, yelah, budak-budak baru nak up kan. So, Mona nak interview dia, nak tanya dia pasal adalah benda-benda macam viral ni pasal dia. So, sekarang ni Mona tengah jalan nak pergi rumah dia. Rumah dia kat mana? Sana. Kat sana. Okey. Sana. Oh ya guys, jangan lupa untuk subscribe 10 Bucks TV channel. Okey, this is suka-suka Mona Allen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa tu? Siapa di sana? Hai, Mona. Hai, Alif. Buat apa sih? Buat apa? Saya nak interview you sebenarnya. Boleh tak nak masuk rumah nak interview? Rumah tengah bersepah lah Mona. Tak pun datang raya depan boleh tak? Raya depan? Janganlah macam-macam. Kita dah sampai ni panas-panas bawa kereta pekin tak tu? Okeylah, yalah. Masuk dulu. Okey, jom. Jom. Alif, kan start bagi kita orang masuk rumah you. Kita nak tengok rumah you, interview, santai-santai semua. Okey kan, your mom? Okey je. Tapi itulah, rumah tak seberapa ni kan. Ada korang selesa lah. Okey je, korang. ada cola. Madisan ke kat sini? Ada tapi sikit-sikit je. Apa ada? Tak tahu lah, patin rasanya. Kita tengok patin? Yang ni lah, ni kuda-kuda favourite Alif lah. Dari umur 9 tahun. Ada nama tak? Nama pet kura-kura? Tak ada. Sebab nak panggil, tak tahu macam nak panggil macam mana kan. Dia tak ada nama. Sebab kolam kan. Aduh. Ni boleh ambil tak kura-kura tu? Boleh sekejap. Boleh? Sekejap. Dia suka lah ikan-ikan. Tapi selalunya orang akan letak koi kan? Ikan koi dulu ada. Tapi sebab hari tu kita pergi keluar. Kura-kura ni. Cikai? Boleh ke pegang? Dia gigit kan benda ni? Pegang demi belakang. Okey. Saya takut tapi okey. Dia akan mesyik air ni. Jom. Selalu dah hyper selalu. Oh ya, yeah, dia akan mesyik. Tak boleh macam baru-baru lah. Kau macam baru tak takut. Baru lagi kan? Biasalah orang cakap baru nak naik kan? Dia malu-malu sikit. Okey, boleh tak lepas ni kita nak masuk dalam? Boleh, boleh. Selongkar sikit rumah Alif nak tengok apa ada dekat dalam. Aduh, takut lah. Jangan takut. Boleh, boleh, boleh. Boleh? Okey, jom guys. Jom. Kita masuk rumah. Ini
kipas. Kat luar panas kan? Kat luar panas. Okey. Sejam sebelum ni tak macam ni. Oh, tak macam ni. Dia macam penuh. Macam magic lah. Okey, duduk boleh? Okey, boleh. Alright. Okey, Alif, macam biasa, okey, dalam suku-suku Mona Allen ni, dia tradition dia Mona akan bagi satu baju Mona Allen. So this is for you, hadiah untuk Alif. I hope you like it. Oi, sweater. Yeah, sweater. Oi, boleh tengok ayah nanti makan. Mona Allen. Okay, since Mona kat sini, Mona nak tanya Alif pasal your career kan? Berapa lama sebenarnya dah terlibat dalam bidang seni? Alif baru lagi. Alif macam dari hero remaja tu. Sebab sebelum tu tak ada buat apa pun. Cacap-cacap. Hero remaja tahun? 2017. 2017. Okay. Tahun. So macam mana tiba-tiba terdetik nak masuk hero remaja, Dewi remaja pula. Kan Dewi remaja, hero remaja. Jangan-jangan. Nanti jadi lain kontroversi pula tu ni. Nanti kena tarik pula tata nanti. Oops. Okay, so macam mana boleh terfikir? Sebab Ali dulu ada buat macam extra semua tu. So nampak kat set macam seronok kan. Diorang ni berlakon semua. Seronok ke berlakon? Eh, seronok. Kita pun kisah dari awal tu kan. Okay. So Ali ada kawan tu, dia bercakap Ali. Ali try lah hero remaja. Macam hari tu macam tak tahu dia apa benda kan. Tanya dia apa benda hero remaja ni. Kata platform yang jadi pelakon. Oh, hero remaja sebagai platform jadi pelakon. Alright. Betul. Jadi masa tu Alif fikir macam layak ke aku jadi pelakon kan. Tapi sebab Alif ni jadi mana ni? Jadi orang cakap ada risiko nak pergi try kan. Tapi kira Alif nak jadi hero remaja tu sebabkan nak jadi pelakon. Minat untuk jadi pelakon. Betul. Okay, so bila pergi audition tu macam mana? Audition tu tanyalah sebab dia nak tahu cara kita cakap, cara confident kita. Macam mana? Cuba tunjuk sikit. So, macam hai, assalamualaikum. Alif Jami. Masa cikgu ni cakap, macam Alif kenalkan dia macam, oh Alif masih belajar lagi kat Yotech Shalam. Lepas tu ambil jurusan sains actuary, lepas tu ada 5 adik-beradik. Alif pun umur 23 kat masa tu. Kira talkative lah, so macam tak kamera shy kan. Tanya satu soalan, dia jawab sampai satu muka surat. Oh tu mesti orang cakap, tolonglah stop. Eh cukup, malam tengah beratur panjang. Cukup, okeylah aku bagi kau title hero remaja je. Okey, so setelah audition tu berapa peringkat nak sampai ke finalist hero remaja? Eh lama, kita 10 bulan. Oh iya ke? Dari bulan 4 macam tu sampai bulan 11. I see. Banyaklah ada test kita daripada IQ, EQ, fitness, lakonan, cara kita jawab soalan, impromptu questions. That's nice. So banyaklah. So okey, apa perasaan Alif masa menang hero remaja? Oh tak expect. Sebab masa final tu macam orang cakap selalu kita nervous lah sebab kita dah menang kan. Tapi kalau dah relax lah je macam dapat 3, 4, 5 dah okey dah. Macam nombor 2, nombor 3 macam tu lah. Tak expect. Tak expect pun. Saya fikir nak sampai final dah. Sampai final tu kita fikir macam tak apalah kan, dah sampai dah. Kita target sampai situ je. Okay. So, bila dah menang tu tak expect family semua, mak macam mana? Sebab masa tu family semua kena tunggu kat luar. Okay. So, bila dah habis semua, kita apa jumpa. Aunty. Waktu jadi, mami cakap Haris menang eh? Ya. Dia tak expect anak dia. Kita Haris menang eh? Kita tak. Anak aunty menang. Ya. Lepas tu, mak pun macam, biar betul kan? Serius lah ni. Mak pun tak percaya. Mak tak percaya. Dia fikir anak orang lain menang. Lepas tu, okay. Dia dah menang hero remaja. Terus dapat tawaran berlakon ke macam mana? Sebab lepas hero remaja tu, Alif sign contract dengan Rocket Fuel. Okay. Lepas tu dari situ, adalah pergi casting. Time tu lah, first time dapat dengan Suhan Movies. Dapat hero terus lah? Tak. Jadi adik pada hero, Syafiqah. Okay, that's good. Lepas tu, pengarah dia macam mana? First time berlakon tu macam mana? I nak tahu pengalaman. Oh, director hari tu dia macam sebab first time kan? So macam kita main buat silap, kamera tak aktif, nak main apa pandang kamera. Kita dengar berlakon ni macam, oh seindah-indah kabar rupa kan? Sebenarnya kan korang, sebenarnya dekat luar sana, korang dah sebenarnya ramai yang tanya Mona tu, akak, kita nak jadi pelakon akak, macam mana nak jadi pelakon? Sebenarnya guys, jadi pelakon ni susah sangat tau. Kita kena ada komitmen, kita kena ada skill. Kita kena tahu bermain dengan kamera. So, siapa-siapa yang nak jadi pelakon tu, I suggest you guys untuk pergi kelas lakonan. Betul-betul. You macam mana? Ada tak? Sebab awal tu tak ada kelas lagi. Lepas tu baru Cikgu Pekin. Pergi Ibrahim. Oh my god, Cikgu Pekin. Alamak. Okay. Cikgu Pekin lah banyak bagi tips kan. Cikgu Pekin. Kata, dia ajar macam ni, dia karang tak? Sebab awal tu dia cakap, okay Alif, cuba kau try. Aku jumpa kau. Cuba buat karakter Pekin. Okay. Kau kena feel. Kau kena bagi masa. Dia macam tu, dia tunis. Kau feel, rasa dulu. Nak kalau cakap feel, tu. Kena cumpit. Kan, pergerakan tu kena ada maksud. Dia macam tu. Dia macam ni, mesti dia kata, bila kau masuk rumah tu, kau nampak apa dulu? Betul tak? Betul. Tengok dulu. Sampai set kau kenal dulu orang tu. Kenal dulu. Kena make friends dengan diorang. Baru korang boleh berlakon. Betul tak? Betul. Nampak tak? Jadi lepas ni, I bolehlah jadi
guru juga. Wah. Boleh tak? Boleh tak? Okey, Alif. Okey, sekarang ni mana nak ajak Alif pergi masuk kat mana-mana ke, kat bilik ke, saja nak tengok-tengok your collection. Boleh? Bilik sebab Alif tidur dengan mak Alif. Tak kisahlah dia so, dengan mak. Takut, takut bilik siapa orang timak bising kan. Kita tanya mak dulu lah. Okay, kalau nak, kita tanya mak dulu. Okay, kalau dia bagi, mak. Kita tengok. Okey, jom. Okay, jom. Alif, tadi kita dah tanya Mak Alif, dia bagi tak? Dia kata boleh lah sikit-sikit. Sikit-sikit? Boleh lah tu kot. Manja tau awak sebenarnya dengan Mak, umur berapa? Umur 25. 25? Ha, sebab tak naklah Mak tu seorang kan. Oh, kita baiknya. Satu ada calon, semua ada adik tu. Calon suami ni tali. Amin. Okey, jom masuk. Kita nak tengok jom, juga. Jom. Alif, ni lah tempat Alif beribadah. Beribadah? Ni kiblat. So, Allah Akbar. Alif. Okey, Alif. Since you cakap you okay beribadah semua kan? Mm-mm. Nak tanya pasal gosip Alif yang tengah panas, tengah trending, tengah yang memang Malaysian I rasa macam tak boleh terima. Oh, macam tu kita kena duduk dulu lah. Duduk, okey. Kan, ni banyak yang kena hadam ni. Okay, kita kena duduk dulu. Hadam. Ya, hadam. Apa tadi hadam, soalan? Wow, soalan dia. Soalan dia. Okey. Apa cerita gosip terkini? Okay, hari tu ada, tak tahulah sebab ada orang keluarkan macam chat Alif tau. Okay. Dia buatlah macam Alif buat set stock semua macam tu lah. Okay. Macam benda tak senang lah kan. Lepas tu benda tu macam sebab Alif tak buat. So bila keluar tu kita rasa impact tu besar lah. Oh, Alif penuh tak buat? DM, tak buat. Tapi memang dalam buat. Dalam sejam tu dalam 300 DM masuk. Semua jenisnya kecam. So masa tu belah tengah shoot. Mm-hmm. So the next day tu memang otak blank gila. Macam bila dialog pun sebab selalu dialog okey lah kan. Macam time tu tiba-tiba yang dialog senang pun macam gone. So perasaan kena kecam tu lost lah. Ui, lost terus. Sebab sebelum ni Alif ada minta tau. Jadi macam orang semua cakap, Alif kau ni tak lama ni kena kecam lah. Alif pun belagak. Dia cakap tak ada apa lah kan. Alif confident kan. Apa ada hal kan. Lagi kena tu tapi, gone. Tapi dikecam. So macam mana? Okay, katakan Alif kata bukan Alif yang keluarkan perbualan tu. Betul. Siapa yang keluarkan? Ada tak musuh yang Alif rasa tahu. Macam kenapa nak kena buat macam tu? Tak tahu sebab Alif rasa macam kadang-kadang kan send lah fans kan dia tegur-tegur kita reply sekali lepas tak reply tu dia akan tanya-tanya betul kata Alif dah sombong orang balik dah berubah. Tapi itu nampak daripada Instagram Alif. So macam mana Alif cakap bukan Alif? Tak tahu boleh edit. Boleh edit boleh, eh. Semua boleh. So Alif mengatakan benda tu tak betul dan telah tak diedit betul. Oleh fans-fans dekat luar sana lah. Tak semestinya fan mungkin haters kan. Kita tak tahu siapa. Yeah, that's true. So macam mana family, abang, mak semua macam mana penerimaan orang masa Alif kena kecam tu, how? So macam abang Alif dia memahami lah. Dia kata macam aku tak buat, aku tahu benda ni semua. Mm-hmm. Kalau mak dia baca macam, itu cerita kerana awak. Memang awak lah buat tu semua kan. Mak cakap, kan? Cakap mana dia ni boleh edit semua. Tak, awak jangan tipu. Dia mengamuk masa tu. Panjang gila tak serantak kan. Kita pun masa tu pun tengah berdepan dengan benda isu tu. So kita pun down. Tu mak sendiri cakap tu kan. So memang down gila lah. Tak cakap dengan dia berapa. Lima hari tak cakap. Ini bila ni? Isu baru. Ni? Baru? Apa hari bila? 17 tu rasanya. 17 lah. So baru lah. Okay. Macam mana dengan followers? Naik tak lepas tu? Naik dalam 4-5 ribu lah sehari. 4-5 ribu. Okay. Do you think that's a good thing for a celebrity ataupun it's a bad thing kalau ada benda-benda viral ni? Alif rasa walaupun followers naik tapi benda tu tak bagus sebab tak orang kan daripada orang punya perspektif macam kita baik kan. Lepas tu terus macam Alif ni rupanya jahat juga. Kita tak nak ada tanggapan macam tu kan. Kalau sebab boleh kita kampung. Nak clean daripada untuk career kita ni. I rasa that's good lah Alif. Okay, so apa ada tak sedikit benda yang Alif nak cakap dekat orang-orang kat luar sana pasal Alif? Pasal isu tu lah nak cakap pasal benda ni kadang-kadang korang tak nampak tau apa yang kita rasa. So korang sedap mulut dengan cakap macam kau dah buat macam tu, kau buat macam ni, buat macam tu teruk semua. So kita yang tengah, sebab kita pun berlakon semua. Sebab kita macam orang cakap jual diri kita. Baru kita bagi diri kita dekat semua orang tau. So bila orang tak menghargai, lepas tu kita kecam, so kita sedown lah. Baru sebab kita nak start, lepas tu ada pula orang nak ni kan. Okay, so Alif, dekat DM tu ada nampak kan, ada baca. So dalam DM tu dia ada cakap lah pasal benda-benda seks ni semua. Ada mana dengar dalam tu, okay, it's like it's not you lah, memang bukan you, you kata bukan you. Tapi dalam tu dia ada macam untuk apa you bersembang dengan lelaki. Diorang cakap ada lelaki dan juga perempuan. What do you think about that? Lelaki dan perempuan? Maksud dia ada sembang dengan lelaki benda ada tu? Ada lelaki dan juga ada perempuan.
Oh, dia nak cakap macam Alif homoseksual lah. Yes. Gay macam tu. Tak lah. Tak kan? Alif memang tak. Alif memang straight. Tak kan? Memang, straight memang, kan? Ada girlfriend tak? Girlfriend tak ada. Alamak. Tapi Alif suka perempuan lah. Memang suka perempuan. So korang dengar, okay, Alif cakap Alif dia suka perempuan. Jangan macam-macam ni guys. Perempuan comel-comel. Geram lah comel-comel. Comel-comel tinggi-tinggi kan. Lawak. Okay Alif. Masuklah. Eh, nampak ah, mak Alif masak untuk kita. Mak Alif actually beli sebab kita main terjah je. So thank you so much Shanti. Thank you. Ni Mak Alif buat. Siapa? Ni Mak Alif buat. Ni Mak Alif buat? Yes. Ni selalu mak selalu masak dah ni? Selalu. Ni apa benda Ustaz ni? Campak-campak lah. Oh, Ken punya ni lah. Sedapnya. Oceh-oceh, kita boleh makan-makan. Alright guys. Jemput. Jom, jemput. Okay Alif, thank you so much. Okay, dah jawab soalan-soalan panas tadi. Dah makan, dah kenyang. Okay, so hopefully korang semua dah dapat jawapan apa yang korang cari daripada Alif. Okay. So, Alif, last question mana nak tanya Alif ni. Okey, silakan. Apa perancangan Alif dalam masa 2 tahun dalam industri? Okey, perancangan Alif dalam 2 tahun Alif nak berlakon dalam filem sebab nak jadi bintang filem. So, setakat 2 tahun ni dalam ni Alif nak cari pengalaman. So, nak belajar dari drama dulu, masuk kelas. Sebab bila kita dah masuk filem nanti, orang bayang nak tengok kita. Yeah. So, tak naklah bagi lakonan yang teruk kan. Untuk jadi bintang filem, jadi kita kena kumpul ilmu yang secukupnya untuk jadi bintang filem. Baru boleh jadi. Baru orang tengok macam, oh, berbala RM5 aku. Yes, kan? Betul tu. So, Alif, good luck for your career. And jangan lupa guys, subscribe 10 bucks TV. And this is program suka-suka Mona Allen. Okay, thank you. Bye. Right, thank you, thank you to your family semua tau. Okay, jangan risau. Okay. Nanti datang je lah. Alright. Okay. Tapi bagi tahu jangan bagi tahu macam ni. Of course, kita akan bagi tahu. Kita bagi tahu sebulan sebelum. Okay, okay, sebulan cantik. Okay, bye. Okay, semua ada, jangan risau. Okay, bye. Thanks. Okay, terima kasih. Datang lagi. Assalamualaikum.